Ini yang berlaku dalam bahasa nasional. Tidak ada undang-undang yang mencukupi, Bin. Bertambah-tambah-tambah sebab dia rasa tak cukup undang-undang untuk membela kezaliman dia. Sebab itu saya ingin menyatakan, jangan ingat bila kamu buat undang-undang ini, kamu akan selamat. Sebenarnya undang-undang ini mungkin satu hari menghantui kamu pula. Ha. Bayangkan kalau PH menang lepas ini, undang-undang dilaksanakan. Orang yang pertama kena tangkap ialah kamu. Jadi kamu jangan ingat, kamu selamat. Tapi sebab itu takburnya ya Allah ya Tuhanku, takburnya manusia yang belama ahli parlimen Sepang ni, bertaubatlah kamu, bertaubatlah kamu ya Allah, takburlah, riaklah kamu ni, astagfirullahalazim. Allah ampunkan kau. Eh, baling, tak payah cakap bahasa riak, saya takburlah, tak payahlah, please lah, don't talk about religion lah. Saya dengar ni geli lah, ya Allah, ya Allah. Tahu tak geli? You ni cakap pasal religion, saya geli dengar. Astagfirullah, tadi cara cakap geli tu, lah, kamu akan lah kalah. I don't kamu respect you at all lah. Kamu ni Tuhan ke? Yang boleh tahu kamu kalah menang? Kalau kamu saya Tuhan. Kamu tak tahu balik rumah ni, kita dua ni belum tentu lagi hidup besok pagi tahu. Nak cerita pasal pilihan raya. Kalau saya Tuhan, dari awal saya tak jadi dengan kamu. Nasib baik saya tak Tuhan. Kalau saya Tuhan, dari awal saya jadi dengan kamu. Menyusahkan orang ke? Tapi, sebab saya tak Tuhan, Tuhan jadi kau juga orang macam kamu. Supaya orang lain nampak inilah makhluk yang patut kita kena lawan. Yang kamu kalau, tak payah. Kalau saya Tuhan, dah lama tak jadikan kamu dah. Dah lama saya hapuskan. Sebab tu I'm not God. Jadi saya tak nak kata beginilah. Ya Allah ya Tuhanku, kau ampunkanlah dosa-dosa Sepang. Kau selamatkanlah beliau. Amin. Ya Allah. Amin. Kau jauhilah beliau. Amin. Daripada bala petaka, ya Allah. Kau kesianilah dia, ya Allah. Ya Allah. Kabulkanlah, ya Allah. Ampunlah dosa, ya Allah. Ya Allah. Selamatkan, ya Allah. Amin. Selamatkan Tabung Haji. Selamatkanlah tabung haji. Haji yang ada tabung tak ada lah. Selamatkan tabung haji daripada orang-orang seperti baling yang jaga. Memang negara hancur. Jadi Sepang. saya nak katakan minta sikit. Siapa lagi? Puan Nerus. Kawan lama. Kawan Nerus. Ani pas. Lepas saya minta saman. Ni Abdul tolong saman apa ni orang yang saya video. Ha, itu yang paling penting. Ya. Jangan cakap ini benda palsu juga. Sepam minta laluan. Ha? Cara beradab lah. Nak bagi jalan ya Muhammad. Siapa? Tak bagi jalan. Memang tak ada adab. Orang okay, minta cakap, secara betul, secara baik. Apa cepat, macam cepat. Ni? Ha. Ya, terima kasih Sepang. Minta maaf atas sebutan kasar tadi. Sepang, cuma saya tertarik bila ada perdebatan secara keras tadi membabitkan isu agama. Bila kita menyebut kalau saya Tuhan saya akan buat begini, saya rasa tidak cantik manis kerana Allah Ta'ala bersifat maha pengasih, maha penyayang. Ha. Mungkin kesilapan kerana kita sedang berdebat, mungkin kita betulkan balik fakta agama yang dilihat oleh ramai orang. Itu nasihat tulus daripada saya tanpa sebarang niat jahat terhadap Sepang, sahabat saya yang saya sayang. Terima kasih. Saya sokong. Terima kasih kepada Kuala Nerus. Kuala Nerus, sebab itu saya gunakan perkataan kalau. Kalau tak boleh. Allah Ta'ala tak kalau tak boleh. Okey. Ya. Allah Ta'ala tak kalau tak boleh. Saya ingat kalau Kuala Nerus nak betulkan, dia kena betulkan baling juga. Kerana baling kata, kamu ingat kamu Tuhan ke? So, mana boleh kita kata kalau kita orang Islam, kita boleh kata bahawa ada manusia yang anggap dirinya sebagai Tuhan. Itu pun perlu diperbetulkan. Ya, bukan sekadar agama, bukan bila logik, cabaran ataupun teguran yang dibawa oleh Kuala Nerus dijawab oleh Sepang, kita tegur Sepang. Tapi Sepang yang bertaubatlah Sepang. Memang tak sepatutnya dikemukakan oleh baling pun, asalnya memang kena tegur. Tarik balik. Tak boleh cakap macam tu. Sepang, bertaubat kamu. Adil. Ya. Okey, terima kasih kepada mana Sepang. Mana boleh kalau, tak boleh kalau. Apa arau? Tak boleh kalau pun tak boleh agama. Tobat. You lagi yang tak boleh pakai. Tarik lagi. Eh, tarik balik. Eh, buka songkok lah. Pakai tunggu ingat alim ke? Sepang. Kalau pakai tunggu ingat alim jangan ke? Jangan takbur pasal agama, Sepang. No, saya cakap, I'm clear. Saya kena maafkan Sepang. I'm clear. Sebab Sepang ni dia baru lepas kecederaan kepala. I don't want to withdraw. Jadi ada mungkin ada skru-skru yang tak... Saya minta dia bertawab. Saya tak akan withdraw. Sebab saya cakap kalau. Saya qualified kalau. Tak boleh. Kalau Tuhan tidak boleh dihubung. Eh, siapa kamu yang makhluk tak boleh ni? Eh, siapa kamu? Who are you? Siapa kamu? You are not qualified lah. To me, please lah. Kuala Nerus, please. Tolong ni betulkan. Eh, Kuala Nerus lagi tak boleh pakai. Kamu lagi tak boleh pakai. Tak, saya sokong Kuala Nerus. Kuala Nerus ini, saya takkan hormat dia. Minta maaf. Walaupun dia ada kesalahan, saya takkan hormat. Sebab apa? Saya tahu, saya kenal dia. Minta maaf lah. Lagilah, Arau. Lagi tak hormat. Okay.
Ya, ya. Terus, tak apa. Saya minta izin. Saya, Tuan Speaker, saya cakap ramai orang ganggu. Kuala Nerus, saya minta ramai izin orang minat sikit. Saya sebenarnya pelik kenapa. Ya, IAP, hormatlah. Menunjukkan saya bercakap benda-benda berita benar, bukan berita palsu atau orang minat. Ya. Kalau saya cakap berita palsu, mesti orang tak berminat. Sebab saya cakap berita benar, ramai orang minat. Kuala Nerus. Saya bangunlah Menteri. Cakap belakang-belakang. Tadi sepang. Ada seorang menteri daripada... Yang Mohd, sebentar daripada, Yang Mohd. Sebentar Yang Mohd. Tadi ada seorang Yang menteri sebentar, daripada... Yang Mohd, sebentar. Kenapa jam tak bergerak? Saya minta izin, Sepang. Kenapa jam tak bergerak? Kalau jam tak bergerak. So, ya. Okay, so itu saya pelik. Yeah. Ada masa lagi Sepang. Tuan Speaker, Spang. Tadi saya dengar... Sepang. Saya dengar kena nampak, dia kacau. Saya tak bagi saya pun. Saya tak kacau. Saya dengar kena dia minta tarik balik perkataan. I'm not going to withdraw. Faham tak? Saya tak akan tarik balik. Ha, faham tak? Saya cakap bahasa Inggeris tak faham, cakap bahasa Melayu lah. Semoga, saya tak akan tarik balik sebab saya tak cakap saya tuan. Saya cakap kalau. Semoga kalau, jikalau. Makhluk tak ada sama dengan Tuhan. Amolah. Mana boleh makhluk sama dengan Tuhan? Kalau pun tak boleh. Tarik balik bertaubat. Can you give dalil kalau tak boleh? Semoga saya bagi dalil sebab. Bila saya bagi dalil? Saya bagi dalil, Sepang. Bagi izin pada saya bercakap. Bagi izin pada saya bercakap. Bertaubat. Saya bercakap atas politik nama Allah. Jangan takut, Sepang. Bagilah. Hadis Nabi. Untuk kebenaran. Astagfirullahaladzim. Ya, nak bagi jalan ya, Wat. Kalau nerus. Sepang, kembalilah ke pangkal jalan. Saya minta dengan baik. Bagi peluang saya. Sepang, istighfarlah, Sepang. Sebab dia sebut nama saya. Sepang, istighfarlah. Ikut nerus. Berdoa nerus. I'm not going to withdraw. Istighfarlah. Saya nak main itu, main. Sepang, istighfarlah. Berkatan kalau saya tak lama. Saya minta tarik balik. Bertaubatlah, wahai Sepang. Saya akan tarik balik, faham tak? Sepang, bertaubatlah, Sepang. Saya cari dia. Apa kita bercakap? Saya juga banyak lama. Sepang, bertaubatlah. Please. I know what I'm saying. Ini akidah Islam. Bertanggah dengan Islam. Wah, hotak kamu lah. Diam lah. Saya berkata Al-Quran dengan hadis Nabi SAW. Wah, hotak kamu. Diam. Saya bersedia. Silakan. Saya geram betul lah dengan orang-orang jual agama macam dia ni. Saya minta dengan cara baik. Ini orang jual agama. Ini bertanggah dengan akidah Islam. Saya berikan dalil. You syabah bagi dalil. Saya bagi dalil. Tak apa. Saya bagi dalil Al-Quran dengan hadis Nabi SAW. Tariklah, Sepah. Mana boleh kita buat perbandingan macam tu? Withdraw. Saya akan... I'm willing to stand with my statement. Kalau saya Tuhan, saya takkan jadi orang macam. Kalau saya berdoa, kalau saya Tuhan, saya takkan jadi orang macam baling. Sebab saya bukan Tuhan. I'm not God. Who am I to say I'm God? Saya minta Sepang menarik balik. Ini adalah ucapan besar dari akidah Islam. Tuan Speaker, saya akan balik balik. Lagi daripada Kuala Lumpur, saya takkan. Ini bini bagi Q7, saya takkan balik. Orang yang bagi bini Q7, saya takkan balik. Eh, do advise me lah. Kita bincang lah yang disebut. Who are you? Lain bahasa Arab yang kecoh. BA Arabi kecoh. Bini saya bini BA Arabi. Ya, sebut lagi. Hey, don't talk about me about religion. Please lah. Beri, saya boleh bagi kecoh. Beritahu Ali Paling Marang. Kalau kamu ada religion, datang parlimen. Jangan minta Allah. Kita supaya Sepang menarik balik ucapan. Ajar Ali Paling Marang dulu. Seorang Islam. Itu ucapan bersama dengan Al-Quran dan Sunnah. Bersama dengan Al-Quran dan Sunnah. Saya balik sekarang. Saya tidak akan duduk. Saya akan tarik balik. Ya. Okey. Pang, kembalilah ke pangkal jalan. Saya takkan tarik balik. Saya minta maaf. Lepas nak main isu, main. Speaker, lah. saya minta supaya Sepang menarik balik. Kenyataan I'm yang bercanggung. Mengelirukan Dewan. Mengelirukan Dewan. Mengelirukan Dewan. I don't care. You can see anything. Muhammad, sebentar ya, Mat. Sebentar. Okay. Tugas saya cuma saya cuma masuk. Selepas masuk PAN ni ahlak rosak. Adalah parlimenteri ya, Muhammad. Jadi yang dikatakan itu dia tidak termasuk dalam aturan masyarakat, tapi biarkan itu menjadi sebahagian daripada pendirian yang Muhammad Sepang ya, Muhammad, ya. Ya. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih. Kerana Tuan Speaker lebih faham. Walaupun Tuan Speaker bukan orang Islam, lebih faham. Tak, cuma, bukan soal itu. Soal saya adalah soal unparliamentary words. Tuan Speaker, kenapa nak akan Islam dan tak Islam? Itu resis. Tuan Speaker, saya nak tegaskan. Saya tak pernah langsung menyatakan saya Tuhan. Saya kata kalau. Sebab yang bangkit isu ni ialah balik. Kalau itu tidak balik boleh. Balik yang menjelaskan. Bukan saya. Masa dah habis, Ahmad. Masa dah habis. Makhluk mana boleh sama masa habis. Jadi, saya merumuskan, boleh saya rumuskan? Saya merumuskan bahawa ini adalah undang-undang daripada undang-undang palsu ni adalah undang-undang daripada kerajaan masa palsu diperkenalkan oleh ahli parlimen palsu daripada Barisan Nasional untuk nak tangkap orang-orang yang menyiarkan berita benar. Dilantik rakyat lah apa palsu kamu yang palsu.
Dilantik rakyat lah apa ni? Kita pernah di ancaman. Dia pilih rakyat mana palsu? Kamu yang palsu. Ni hakim palsu ni. Hakim palsu ni. Eh bodoh, aku dilantik lah bodoh. Hakim palsu tak diangkat. Sepang habis lah. Kamu pelepah ni lah. Mulut macam longkang macam ni. Pemimpin Islam bapa macam ni. Bodoh punya orang. Sepang habis ya. Ada lagi nak buat. Sudah diangkat. Hakim palsu tak diangkat. Ada yang nak bahas. Sampai sekarang. Ditanya bodoh macam ni. Saya dah buat. Pemalas ni. Pemalas hakim tak nak bangkat ni. Eh, lawyer kau jadi lagi malas lah ni. Lawyer yang malas ni. Apa? Sejak. Bertobat lah. Sepang bertobat. Tuan Speaker. Humbly bertobat. Please. Tuan Speaker.